Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hasilkan dadah jenis syabu dalam kontainer yang dipercayai dijadikan makmal pemprosesan dadah dalam kejadian di kebun buah-buahan di Behram, Perak. Itu tindakan dua ahli kimia warga Iran yang diserbu polis pada 4:30 pagi. Dalam serbuan itu, polis turut merampas dadah jenis syabu dianggarkan bernilai 27 juta ringgit dan hasil siasatan mendapati suspek dikesan sebagai pakar dalam menghasilkan syabu dan akan berpindah dari satu negara ke negara lain selepas selesai tugasan. Dalam perkembangan lain, seorang lelaki yang sedang menikmati sarapan pagi ditembak bertalu-talu dalam sebuah restoran di Rawang, Selangor dipercayai angkara dendam. Semuanya dalam kalender jenayah edisi 18 Jun 2016. Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik JSJN Bukit Aman menahan dua ahli kimia warga Iran dipercayai menghasilkan dadah jenis syabu sebelum diseludup ke negara barat dalam serbuan di kebun buah-buahan di Behram, Perak. Dalam serbuan 4:30 pagi itu, polis menyerbu sebuah kontainer yang dijadikan makmal pemprosesan dadah dan merampas 239 kg cecair syabu serta 35 kg ketulan kristal syabu bernilai 27 juta ringgit. Turut ditahan enam lelaki tempatan berusia 30-an dipercayai bertanggungjawab mengupah dua ahli kimia itu. Seorang lelaki yang aktif melakukan samun kedai serba neka sekitar seberang Perai Tengah ditahan di rumahnya di Bukit Mertajam, Pulau Pinang. Suspek berusia 22 tahun itu ditahan pada 9:30 pagi. Menurutnya, siasatan mendapati suspek menggunakan pistol mainan dan mengaku melakukan 7 kes samun sejak April hingga Jun. Suspek dikesan melakukan perbuatan itu seorang diri dan dia turut merampas rokok sebelum menjualnya di sebuah kedai runcit. Polis turut merampas dua motosikal serta sepucuk pistol mainan yang dipercayai digunakan suspek dalam kes samun yang dilakukannya. Lelaki ditemui mati ditembak dalam kenderaannya jenis Toyota Velfire selepas Plaza Tol Sungai Rasau, Shah Alam kira-kira jam 4:30 petang Rabu. 10 tembakan dilepaskan ke arah mangsa dengan 6 daripadanya mengenai badan. Beliau berkata suspek dipercayai menunggang motosikal bersendirian. Mangsa dikenali sebagai Gui Tan Hock, ahli perniagaan dari Kajang. Selepas terkena tembakan, mangsa yang memandu seorang diri terbabas dan melanggar penghadang jalan. Kejadian disedari petugas peronda PLUS sebelum menghubungi polis. Jurujual dijatuhi hukuman penjara 10 tahun di Mahkamah Sesyen Kota Baru, Kelantan terhadap tuduhan merompak barang kemas milik ibu arwah rakannya 2 tahun lalu. Muhammad Hazani Muhammad Rani mengaku bersalah terhadap tuduhan merompak Mek Aisyah Mahmud dengan mengambil dua utas rantai tangan bernilai RM5,500. Polis Diraja Malaysia menumpaskan satu sindiket curi dan samun kereta di sekitar Serdang dengan penahanan lelaki dalam serbuan di Bandar Kinrara. Suspek berusia 30 tahun itu ditahan ketika memandu kereta dipercayai dicuri di kawasan Taman Kinrara, Puchong. Hasil pemeriksaan lanjut terhadap kereta berkenaan menemui beberapa barangan disyaki dicuri dalam jenayah curi dan samun kenderaan dilakukan suspek. Penahanan suspek juga membawa kepada penemuan 5 lagi kenderaan curi di Taman Kinrara, Puchong sekaligus menyelesaikan 7 kes samun dan curi kereta yang dilaporkan sebelum ini. Dua individu masing-masing seorang lelaki dan wanita ditahan selepas dipercayai terbabit dalam aktiviti pengedaran dadah di Bandar Hilir Melaka. Dalam kejadian kira-kira 2 pagi itu, polis turut merampas sepucuk pistol yang ditemui bersama lelaki berusia 40 tahun itu. Suspek lelaki terbabit ditahan ketika berlegar-legar di kawasan itu dipercayai mencari pelanggan. Selain pistol, pemeriksaan lanjut turut menjumpai dadah dipercayai jenis heroin bersama suspek. Susulan tangkapan itu, polis ke rumah suspek dan turut menahan seorang wanita berusia 23 tahun. Pemeriksaan turut menjumpai dadah dipercayai jenis syabu. Seorang lelaki yang sedang menikmati sarapan pagi cedera parah selepas ditembak bertalu-talu di sebuah restoran di Rawang, Selangor dipercayai angkara dendam.
Dalam kejadian 11 pagi itu, mangsa berusia 41 tahun dikatakan sedang menikmati sarapan pagi secara berseorangan sebelum didatangi suspek lelaki memakai topi keledar dan melepaskan tembakan ke arah mangsa. Difahamkan insiden turut menyebabkan salah seorang pekerja restoran cedera. Pihaknya masih mengesan suspek dan siasatan berhubung motif sebenar kejadian sedang dijalankan. Seorang lelaki dihadapkan ke Mahkamah Magistrate Balik Pulau Pulau Pinang kerana pertuduhan mengendalikan harta pengganas sejak tahun lalu. Bagaimanapun, tiada sebarang pengakuan direkodkan daripada tertuduh Lee Sofwan Abdullah selepas pertuduhan dibacakan terhadapnya. Mengikut pertuduhan, tertuduh yang bekerja sebagai pemandu pelancong didakwa dengan pengetahuan mengendalikan harta pengganas Muhammad Juraimi Awang Raimi dengan memberikan perkhidmatan kewangan dan pengeluaran wang bagi manfaat pengganas terbabit. Dia didakwa melakukan kesalahan itu di sebuah bank di Bayan Lepas antara 21 Oktober 2015 hingga 29 April 2016. Seorang ahli perniagaan dihadapkan ke Mahkamah Stesen Johor Bahru atas 19 pertuduhan dengan sengaja melupuskan harta untuk mengelak bayaran kepada pemiutang membabitkan nilai hartanah bernilai RM35 juta. Tertuduh Lim Kwee Gee, 43 tahun, bagaimanapun mengaku tidak bersalah terhadap semua kertas pertuduhan dibacakan jurubahasa mahkamah dalam bahasa Inggeris di hadapan Hakim Kamarudin Kamsun. Dia didakwa melakukan semua pertuduhan itu antara Julai 2011 hingga Februari 2012 di Pejabat Tanah dan Galian Johor Bahru Selatan. Baiklah, sekian dulu untuk paparan kalender jenayah edisi minggu ini. Layari laman web Harian Metro di hmetro.com.my dan jangan lupa untuk terus ikuti laman platform Harian Metro termasuk HM News Channel dan HM Mobile bagi mendapatkan lebih banyak paparan berita dan menarik sepanjang minggu ini. Sehingga jumpa lagi minggu hadapan. Assalamualaikum dan salam sejahtera.